What's up guys. Ini dia item dia. Kotak dia boleh tahan besar sikit. Macam tu. Okay, apa benda item ni? Item ni webcam ataupun StreamCam daripada Logitech yang aku order dekat Nami Store. Pantas guys, pantas. Order 1 hari bulan, 3 hari bulan sampai. Tengah-tengah PKPB ni kan, kira agak laju pengantaran dia. Okay, nanti link nama kedai aku akan tinggalkan dekat description. Korang boleh klik dengan dia lah. Okay, kita terus kepada unboxing. Jom. Ni dia. Agak besar. Okay, jom kita terus unboxing. Ni tak pernah buka lagi tengok. Ini tak ada apa, 2-3 kali simpan apa, buka balik tak ada. Memang buka unboxing untuk korang. Okay, sekejap ni dia. Alright. Satu. Lepas tu sini kot. Sekejap Okay, dan ada lagi tak? Mana atas mana bawah ni? Lantak lah. Ni kot. Lepas tu tu bawah guys. Atas kat sini. Ni ni atas. Ni. Ini atas. Sekejap this side up. Ni koyak. Dah. Okay, buka. Okay, kita sama-sama buka. Untuk korang. Jatuh. Apa tu? Apa kan? Plastik sampah. Plastik sampah guys. Ini barang ni guys. Sampah guys nyata. Receipt. Invoice. Ada fikir. Apa ni? Virus log out. What is this man? Ni jelly kan? Jelly untuk cuci keyboard, cuci apa kat komputer. Tak faham bahasa lah guys. Dia tulis bahasa Jepun. Jelly kot. Tak apa, ni tak penting. Ini tak penting guys. Buang. Pun ada sampah ni. Weh, dah unboxing tak kena unboxing lagi. StreamCam Logitech 1080p 60 frame per second. Okay, unboxing lagi kot. 2 kali unboxing guys. Korang tengok
Tu dia guys. Buka-buka terus tercogok kat situ. Kan? Bawa keluar. Uff. Bawa keluar guys. Ngam. Okey kosong. Apa tu? Manual yang korang tak pernah ambil tahu. Nak baca ke apa kan? Ada ni free 3 month. What is this man? Free 3 month. Dia bagi kod. Oh, dia macam XSplit punya ni kot. Entah. Abai kan. Ini buku manual yang korang tak baca. Buang. Okey, ni barang dia. Isi penting yang ni Ini alamak. Tarik kat tepi. Mana dia tak cakap. Okey, habis. Ni barang dia. Habis. Done. Ini dia. Ini dia punya holder. Ni dia punya holder. Okey, inilah barangnya. Okey, ni barang ni agak besar guys. Agak besar. Okey, ni kabel dia. Ini lebih kurang 1 meter ni panjang dia ni. Yang menggunakan connector type C. Okey. Aku nak install dulu. Nanti hasil je aku akan tunjuk di hujung video. Okay guys, apa-apa aku update nanti. Bye.